Strike pertama. Senyum sikit. Okay. Asapkan. Ikan apa tu? Agaknya. Kuat. Oh, tu dia. Oh. Faham. Jangan tak faham. Talang ni. Bukan lompat kot. Talang dah lari ke atas. Kuda. Barakuda lah. Tahu kan. Okey dah, dia start lemah. Barak lah. Lain pula dia. Dah start lemah tu. Masalah yang menarik pun lemah dah. Yes. Muka anda bakal dinaikkan di YouTube. Biar orang kata kita boyau, doli apa. Yang penting kita strike. Bang. Dengar tak? Tengok internet je tau. Tengok internet tau. Hari ni tengok orang, tengok orang. Baik. Yes, come on. Sikit gini, nak penuh ni. Haa. Ebek ke je? Apa? Ebek ke mana? Yes, ah, nampak dah. Tu? Nak, dia nak. Oh, besar. Jinak. Oh. Jinak, jinak. Oh, yoi. Oh, kena belakang. Yes, come on. Belakang lah tu. Yes. Tolong, dia kena belakang. Yes. Terbaik. Give me five. Tangkut body. Yeah. Strike pertama. Akhirnya. Terbaik. Terbaik. Kepuasan? Puas.